Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya ada buat... Hai awak. Saya ada buat buku. Saya ada buat buku kenkuci. Dikotomi. Awak nak yang mana satu? Poikiloterma ataupun homoiterma? Saya nak yang poikiloterma. Oh, poikiloterma. Jadi, poikiloterma kita kena pergi ke nombor dua. Awak nak yang bersisik ke yang tidak bersisik? Kalau saya nak yang bersisik. Oh, yang bersisik kita kena pergi nombor... Kita kena pergi nombor empat. Awak nak yang tidak mempunyai insang ke yang mempunyai insang? Nak yang mempunyai insang boleh tak? Yang mempunyai insang ni nama dia ikan bawal. Ikan bawal ni dia perkumpulan poikiloterma, which is dia berdarah sejuk. Dia mengikut suhu persekitaran. Faham. Okey, itu saja. Bye. Material girl.